Assalamualaikum. Okey, kita berjumpa lagi untuk pembelajaran sains sekolah rendah. Okey, kita masih lagi di bawah topik kemahiran proses sains. Hari ini kita akan teruskan kemahiran kita dengan mengukur dan menggunakan nombor. Okey, mengukur dan menggunakan nombor. Okey. Jadi sebelum kita belajar cara mengukur dan menggunakan nombor, kita harus mengenali alat-alat pengukuran terlebih dahulu. Okey, cikgu akan memperkenalkan beberapa alat pengukuran yang asas yang perlu kamu tahu. Okey. Ini okay, alat yang pertama, alat pengukuran yang pertama. Ini dinamakan bikar. Okey, bikar selalu kita jumpa di bilik sains. Kamu selalu gunakan untuk mengisi air. Ha, tapi se sebetulnya bikar juga boleh digunakan untuk mengukur isi padu cecair. Jadi kita boleh isikan cecair ke dalam bikar untuk mendapatkan berapakah isi padu cecair tersebut. Okey, bikar ni diperbuat sama ada daripada kaca atau daripada plastik. Dan bikar juga terdiri dari beberapa saiz. Ada yang kecil, ada yang lebih besar. Ha, ini alat pengukur yang alat pengukuran kedua yang perlu kamu tahu. Okey. Alat ini dinamakan silinder penyukat. Okey, silinder penyukat. Okey, silinder penyukat juga ada beberapa saiz. Ada yang kecil dan ada yang lebih besar dan lebih tinggi lah. Okey, ia juga diperbuat sama ada dari kaca atau dari plastik. Apa ukuran yang boleh digunakan dengan silinder penyukat? Okey, silinder penyukat digunakan untuk mengukur isi padu cecair. Okey, alat pengukuran yang ketiga. Okey, cikgu pasti ramai yang biasa lihat alat ini. Apa namanya? namanya ialah alat penimbang. Apa pula gunanya? Okay, alat penimbang digunakan untuk mengukur jisim. Apa itu jisim? Jisim senang cerita untuk kamu peringkat sekolah rendah faham. Jisim ni seperti berat. Okay, tapi kalau kita belajar sains dengan lebih mendalam jisim dan berat adalah ukuran yang berbeza. Okey, cuma cikgu bagi keringanan untuk kamu sekolah rendah memahami jisim tu berat. Okey, selain alat penimbang yang rupanya seperti kamu lihat di kedai ni, ada beberapa lagi alat penimbang. Contohnya untuk mengukur jisim badan. Ha, guna alat penimbang seperti ini. Okey, untuk mengukur jisim yang kecil. Okay. Di bilik sains kalau kita ada bahan yang kecil kita boleh gunakan alat seperti ini. Okay. Pun dinamakan alat penimbang. Ha, pasti kamu terkejut. Okey, yang ini cikgu pasti semua dah tahu namanya. Apa dia? Okey, pembaris. Okey, apa gunanya pembaris ni? Selalunya sebelum ini kamu selalu menggunakan pembaris untuk membuat garisan sahaja. Betul? Okey. Tapi pernahkah kamu terfikir kenapa pembaris ni dijadikan dengan ada garis-garis kecil dan nombor pada pembaris? Okay. sebenarnya pembaris digunakan untuk pengukuran. Untuk mengukur apa? Mengukur panjang. Okey. Ha, jadi kita boleh gunakan nombor-nombor yang ada pembaris, pada pembaris tu untuk ukuran dan menyatakan panjang sesuatu objek. Okey, pembaris ni pun aa, kalau kamu ingat dalam kelas pun ada pembaris yang lebih panjang dari pembaris yang ada dalam kotak pensel kamu kan. Okey, ha, di kelas ada satu pembaris panjang yang kayu yang berwarna kuning tu kan. Itu ha, pun kita boleh membuat pengukuran panjang. Jadi jika kalau uh, jika kamu mengukur objek yang kecil, boleh menggunakan pembaris yang ada pada kamu. Kalau ingin mengukur objek yang lebih panjang, seperti meja, uh, boleh gunakan pembaris yang ada di dalam kelas. Ha, siapa pernah tengok alat ini? Okey, alat ini selalu digunakan oleh siapa? Ya, oleh tukang rumah yang membuat rumah, membuat bangunan. Akan ada alat ini. Atau ini. Ah, ha, dekat rumah kamu ada kan? Cuba tanya ibu kamu. Okey, ini juga selalunya digunakan oleh orang ha, tukang jahit. Orang yang nak buat baju. Okey, kamu nak pergi tempah baju tukang jahit akan gunakan alat ini untuk mengukur bahagian-bahagian badan kamu. Apa nama kedua-duanya ini? Namanya ialah pita pengukur. Okey, pita pengukur juga digunakan untuk membuat ukuran panjang. Okey. Ha jadi pita pengukur digunakan untuk mengukur panjang objek sama seperti pembaris tadi. Cuma, pita pengukur digunakan untuk mengukur objek yang lebih panjang. Okey. Contoh pita pengukur yang tukang rumah guna. Dia nak ukur kayu yang sangat panjang. Nak guna pembaris semestinya tidak sampai. Okey. Okey, seterusnya. apa ini? Ha, rupanya seperti jam, betul? Okey, jadi ia adalah jam randik. Okey, bila sebut jam, ia mestilah berkait dengan masa. Okey, jadi jam randik digunakan untuk mengukur masa. Okey, selalu kita gunakan jam randik ni untuk mengukur masa dalam sesuatu pertandingan. Eh okay, contoh kamu ada pertandingan lumba lari. Okey. hakim akan menggunakan jam randik untuk mengukur masa larian seseorang itu. Okey. Jadi ini ialah jam randik. Okey, cikgu dah memperkenalkan beberapa alat pengukuran. Jadi kita cuba lihat pula cara membuat pengukuran. Okay, apakah ini? Okey, ini ialah sebatang pensel. Okey, kalau kita nak mengukur panjang pensel ini, apakah alat yang paling sesuai? Okey, alat yang paling sesuai ialah pembaris. Okey, jadi kita letakkan pensel di pembaris, okey, di tepi atau di atas pembaris kita kena pastikan kita mulakan pengukuran dengan tanda sifar. Okay, bukan letak di hujung pembaris. Letak di permulaan tanda sifar. Okay. Okay, selepas itu, untuk mengambil bacaan di hujung pembaris, kedudukan mata kita mestilah setentang atau sebaris segaris dengan hujung hujung pensel yang nak diukur itu. Kita tak boleh lihat dari tepi. Macam ni, atau tepi macam apa? Tepi macam ni. Ha tak boleh kerana ukuran tu akan lari sikit. Okay, jadi kedudukan mata mestilah yang setentang. Tak yang ni uh, kiri tak boleh, kanan tak boleh. Mestilah segaris tegak pada ujian yang kita nak ambil bacaan tersebut. Okey. Okey, kita tengok contoh kedua. Okey, mengambil bacaan isi padu cecair di dalam silinder penyukat. Okey, kalau kamu biasa menggunakan silinder penyukat, kamu akan dapati dia uh, air tu seperti ada dua lapisan eh. permukaan atas tu ada dua lapisan dan dia ada lengkung dia macam melengkung sedikit jadi kedudukan mata haruslah berada di bawah lengkung okay, mata lengkung yang paling bawah itulah bacaan sebenar isi padu di dalam silinder penyukat okey jadi kita tengok yang ni contoh ni Okay, kalau kamu lihat, ha, nampak yang cikgu cakap tadi, dia ada seperti lapisan di atas tu. Jadi, kita perlu mengambil bacaan di bahagian lengkung yang paling bawah. Okay. Sama seperti tadi, kedudukan mata haruslah setentang atau sebaris dengan aras air tersebut. Okay. Aras cecair tersebut kita tak boleh lihat dengan cara berdiri tegak tengok daripada atas tak boleh atau tengok daripada bawah pun tak boleh kita kena mata kita kena setentang dengan aras air aras cecair tersebut okey aras cecair yang lengkung paling bawah okey jadi tak boleh daripada tinggi tak boleh terlalu rendah tak boleh macam mana nak pastikan mata kita ni setentang jadi kita perlulah gerakkan mata kita tundukkan kepala gerakkan supaya berada sama aras dengan aras air yang kita nak lihat tersebut. Faham? Okey. Tadi kita dah tahu bagaimana nak mengambil bacaan. Okey. Sekarang bagaimana nak membaca bacaannya? Okay, sekarang cikgu ada satu contoh. Mengukur panjang garisan merah dengan menggunakan pembaris. Okay, jadi kalau kamu lihat di situ garisan merah. Uh, garisan merah dah melebihi dari nombor 3. Okay, tapi belum sampai ke nombor empat dia terletak di garis yang tiada nombor. Okay. Jadi bagaimana nak dapatkan bacaan di tempat yang tiada nombor? Okay. Jadi ini akan melibatkan sedikit matematik. ya. Yeah. Okay. Jadi kita kena tahu jarak di antara nombor dengan garis pertama yang tiada nombor tu berapa. Jadi caranya mula-mula kamu dapatkan perbezaan antara dua nombor yang berdekatan. Okay. Kita ambil yang kat sini lah. Mana-mana pun sama je. Okay. Okay, jadi kita dapatkan beza dia. Okay, 5 cm tolak dengan 4 cm kita akan dapat jaraknya adalah 1 cm. Okay, dalam jarak 1 cm tu, cuba kamu hitung ada berapa garis, ada berapa jarak antara garis-garis kecil ke nombor berikutnya. Okay, jadi kita akan dapati ada 10 bahagian atau kita panggil 10 senggatan. Okey. Jadi jarak antara satu tu, okey contoh antara empat ke garis yang pertama tu berapa jarak dia kat situ? Berapa ukurannya kat situ? Jadi kita ambil 1 cm tadi dibahagikan dengan 10 bahagian. Kita akan dapat sifar perpuluhan 1. Jadi setiap kenaikan daripada nombor kita tambah dia kepada sifar perpuluhan 1. Okay, contoh aa, garis merah tadi aa, berada di nombor 3. Okay. Jadi lepas daripada 3 garis yang pertama tu kita akan jadi dia 3 perpuluhan 1. Jadi tambah lagi sifar perpuluhan 1 yang kedua. Okay. Ini 3 perpuluhan 1. 3.2 Jadi ukuran panjang garisan merah ini bersamaan dengan 3.2 cm. Okey, ah yang ni kena banyak latihan. kalau dah mahir kita tak perlu dah buat pengiraan, kita dah tahu dah berapa jarak kecil-kecil yang tak ada nombor tersebut. Okey, kita tengok contoh yang kedua. Okey, mengambil isi mengambil bacaan isi padu cecair di dalam silinder penyukat. Okey, kalau kamu lihat garisan lengkung uh, cecair ni pun berada di senggatan yang tiada nombor. Jadi kita kena dapatkan jarak di antara setiap senggatan. Okey, sama seperti tadi, mula-mula kita ambil dulu uh, jarak ambil uku, uh, perbezaan antara dua nombor yang berdekatan. Okay, jadi kat sini kita ambil 50 tolak 40 ml bersamaan dengan 10 ml. Okay, kita kira pula ada berapa garisan nak sampai ke 50 daripada 40 nak sampai ke 50. Kita akan dapati ada 10 juga bahagian atau 10 senggatan. Okey, jadi kita buat pembahagian 10 ml dibahagikan dengan 10 senggatan. Kita akan dapat 1 ml. Okay, jadi satu garis kecil ni adalah bersamaan dengan 1 ml. Jadi kita akan buat penambahan. Okay, kita ambil daripada nombor 40. Ha, kerana air tu dah lepas daripada nombor 40. Tak boleh ambil daripada 30. Jauh nak sampai. Tak boleh juga ambil daripada 50 sebab belum sampai. Jadi kita ambil nombor yang terdekat. Okey, 40 setiap satu akan tambah satu. Okey, jadi kat sini 41, 42, 43, 44, 45. Jadi isi padu cecair ini ialah 45 ml. Boleh nampak? Okey, untuk tajuk ini juga, untuk kali ini juga cikgu nak memperkenalkan juga sedikit sebanyak unit pengukuran untuk per, untuk gambaran ringkas pada kamu lah. Okey, kamu mungkin akan belajar lebih lanjut di peringkat atas nanti. Cuma cikgu memperkenalkan sahaja unit pengukuran pada kamu. Okey, kita tahu tadi pembaris pita pengukur digunakan untuk mengukur panjang. Jadi, unit ukuran panjang ialah milimeter mili, atau mm, sentimeter cm dan meter m. Okey, bergantung kepada panjang sesuatu objek. Okey, penimbang pula untuk mengukur jisim. Okey, jadi unit ukuran jisim ialah miligram mg, gram g dan kilogram kg. Okay, yang belakang tu ringkasan dia, unit ringkasan. Sebab kita tak akan tulis 1 miligram. Kita cuma akan tulis 1 mg. Okey, jam. Ha, jam randik. Jam randik ukuran masa. Jadi semestinya unit dia hanyalah minit dan juga saat. Okey, dan yang terakhir alat pengukuran isi padu. Okey, isi padu cecair. Okay, jadi unit yang terlibat ialah mililiter (mL) dan juga liter (L). Ha, kalau air itu banyak liter lah. kalau air itu sedikit mililiter. Okey, jadi cikgu rasa ha, setakat itu dulu kita punya tajuk mengukur dan menggunakan nombor. Jadi kamu seharusnya tahu bagaimana nak buat pengukuran dan menulis nombor ukuran tersebut dengan meletakkan unit di hujungnya. Okey. Ha, moga berjumpa lagi di lain hari. Assalamualaikum. Terima kasih.